aku main-main. Kau main macam tu tapi jangan main cukup orang eh. Tak boleh eh, tak boleh main cukup orang eh. Kau main kasar eh. Kau? Ya, asyik aku pula. Kau, asyik asyik. Apa sih? Nak aku. Jauh ya tak nak. Jadi siapa nak main kita? Haa, ninja. Baik lah. Sekejap. Ada orang? Dah. Okay. Freeze the old fella. Okay. Masjid. No. Masjid. Apa dia? Ada orang atas tu? Nak tembak kaku pot ni. Siapa? Tak tahu. Ada orang nama Aceh-Aceh. Kau tahu tak Elstar ni power? Aku nak naik orang tak kena aku ni.
orang. Sangat lu, sangat lu, sangat lu, sangat lu, sangat lu, sangat lu, diri, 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 diri. Alah. Aku ni nuk lah. Tak apa. Engkau, engkau tu, siapa ni? Gila je bauta dia. Aku betul tengah tembak ni kata kan. Tak apa. Mana kawan-kawan ni? Ya, kita kawan. Oh, aku Aaron. Kawan-kawan je Aaron. Okay, wow, wow, korang level lebih, wow. Wow. Jenenenen. So Kiss Canyon ke Woods Edge? Okay, I'm having fun. I'm almost in a hell and your career is done. Hope you save your money and your dollar and cents. Ya, aku nak pakai apa kain dia. Okay. Aku nak pakai Reef. Alah. Kau nak nak berdepan dia. Best fun covers. Aku try guna tak apa. Macam ni. Aku tengah live. Live mana? YouTube. Apa nama? Nama YouTube aku The Nazril Channel. The space Nazril space channel. Banyaknya orang. Wah, mana nak?
katanya. Woi. Hello. Hai. Main dia mati. Kau lawan dengan Hello eh. Si dia lawan dengan Hello. Kata badan aku ada, aku ada pistol. Bla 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 bla. Aduh kacau aku main dia ni tadi tunggu. Remo. Tak nampak. Tak nampak. Wei, ada bina aku. Bina aku ada nak kit. Pro gameplay. Te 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 te. Meletop. Tak mati. Okay. Nama kisahnya. Aku suka. Wow. Wow. Kun ar. Kau nak guna apa? Aku guna mirror aja. Amat tak guna. Sekejap. Try gun. Di situ. Aku di situ. Mesti ada orang. Ni cepat.
Aku rasa sini pun aku kena duduk. Korang duduk lagi sini dia. Cina macam mana body shield ni? Body shield? Aku ingat saya aku dah ada body shield. Aku buat. Oh, ada orang lah. Tengok, fans. Apa aku tanya aku sayang aku buat benda tu? Macam ni tak aku cek tolong aku cek macam ni. Orang kat aku. Aku. Kalau tahu lah wey. Hello, what the? Dah nak mati dari tadi. Ya. Yeah. I'm watching just skipping up. I'm out. I go fresh for more fun. And I come back with guns and chips and soda pellet shit. What? Aku error tu. Say error je. See, but see the sound that we need. Yeah, aku error calling back balik. Invite aku, aku error. Invite. Kau tengok main ni? More guns and chips and soothing ballad chips. I'm just gonna make another pretty to freaking board. Let's freaking do this. I should have got it.
Kau pergi, kau pergi, kau pergi. And wanna play? I'm just gonna end the stream.